Cabaran 1. Pergi ke event. Pergi ke event, masukkan wait Adreno, Uno start. Pergi ke control, masukkan forever. Pergi ke output, masukkan NeoPixel LED 1. Padamkan warna hijau dan warna merah. Ambil buzzer tone. Pergi ke control, masukkan width 1 second. 0.5 second. Pergi ke output, masukkan NeoPixel LED 1 off. Masukkan buzzer off. Pergi ke control, masukkan width 0.5 second. Cabaran 2. Pergi ke event. Ambil when Uno start. Pergi ke control, masukkan forever. Masukkan If else. Pergi ke output, sensor, masukkan Inverse sensor detected object. Buzzer tone. Tukar ke 1000. LED NeoPixel. Ambil NeoPixel LED 1. Padamkan warna hijau dan biru. Padamkan biru. Pergi ke ambil NeoPixel LED 1 off. Pergi ke control, masukkan wait second. Tukar kepada 0.5 second. Pergi ke output, masukkan buzzer off. Apa tu? Ambil NeoPixel LED 1, padamkan warna merah dan padamkan warna biru. Cabaran 3. Ambil when Uno start. Masukkan forever. Ambilkan if else. Masukkan sensor. Masukkan sensor button. Buzzer tone. Ambil LED. Ambil LED green off. Ambil LED. Masukkan LED lagi. Tukar kepada warna merah.
ambil servo, tukar kepada kosong. 180. Pergi ke control, masukkan wait 1 second. Pergi ke output, masukkan buzzer off, masukkan LED green, masukkan LED green, tukar kepada warna merah, off, masukkan servo, tukar kepada kosong. Cabaran 4. Ambil when Arduino Uno start, pergi ke control, masukkan forever, masukkan if and pergi ke output, operator, ambil di bawah 50, pergi ke sensor, potential value, pergi ke output, masukkan LED NeoPixel LED 1, padamkan merah, padamkan hijau, padamkan biru. So lagi NeoPixel LED 1, padamkan merah, padamkan hijau, padamkan biru. Tukar kepada nombor 3, NeoPixel LED 1, tukar kepada nombor 5, padam merah, padam hijau, padam biru. Pergi ke control, masukkan if then, masukkan if then lagi sekali, pergi ke operator, ambil di atas melebihi, ambil di bawah, pergi ke sensor, ambil potential value, pergi ke output, tukar kepada nombor 100, dan 101, dan tukar kepada 600. Masukkan NeoPixel LED 1, padamkan warna merah, padamkan warna hijau, padamkan warna biru. Masukkan NeoPixel LED 1,
Masukkan lagi NeoPixel LED 1, tukar kepada nombor 3, tukar kepada nombor 5. Padamkan merah, tukarkan kepada 200. tukarkan kepada 200. Padamkan hijau dan Padamkan biru. padamkan biru. Padamkan merah. Padamkan hijau. Padamkan biru. Masukkan lagi NeoPixel LED 1. Masukkan lagi NeoPixel LED 1. Masukkan lagi NeoPixel LED 1. Tukar nombor 3, tukar nombor 5. Tukar kepada warna merah 200. Warna hijau padam. Warna biru padam. Warna merah padam. Hijau 60. Hijau tukar kepada 60. Biru padam. Biru padam. Pergi ke control. If then, Masukkan if then. operator lebih 50. Tukar kepada 50 menjadi 601. Pergi ke sensor, potential value. pergi ke output. Masukkan NeoPixel LED 1. Masukkan NeoPixel LED 1. Masukkan NeoPixel LED 1. Tukar kepada nombor 3 dan 5. Padamkan warna merah. Padamkan warna merah. Padamkan warna merah. Padamkan warna biru. Padamkan warna biru. Padamkan warna biru. Cabaran 5. When Arduino Uno start, Pergi ke control. Masukkan forever. Pergi ke output. Masukkan buzzer. positor. Tukar kepada NeoPixel LED 1. Masukkan buzzer. Pergi ke control, masukkan wait 1 second. Tukarkan kepada 0.5. Tukar, padamkan warna merah. Padamkan warna hijau. Pergi ke output. Masukkan NeoPixel LED off. Buzzer off. Pergi ke control. Masukkan, Wait second. tukar kepada 0.5. Duplicate. bukit. Masukkan di bawah. Tukarkan. Tukar kepada kedua. nombor 2 dan nombor 2. Duplicate lagi. Copy. Tak di bawah. Letak di bawah. Tukarkan kepada nombor 3. Tukar kepada nombor 3 dan nombor 3 lagi.
duplicate, letak letak di bawah, bawah, tukarkan kepada nombor 4, tukarkan kepada nombor 4 lagi, duplicate, letakkan di bawah, letakkan di bawah lagi, tukarkan kepada nombor 5, tukarkan kepada nombor 5, cabaran 6. Ambilkan Arduino, unduh start, Ke control, masukkan forever, if, Ya. then, operator kurang potential value, tukarkan kepada 30, pergi ke output, masukkan LED green, masukkan LED green, servo, tukar nombor servo menjadi kosong, green tukar menjadi warna merah, tukar kepada warna yellow, tukar kepada off merah dan off kuning, pergi ke control, ambil if then, letak di bawah, pergi ke operator, ambil sama dengan, tukarkan kepada 100, pergi pergi ke sensor, potential value, copy, letak di bawah, off-kan hijau, on-kan kuning, tukar servo menjadi tukar kepada 90, pergi ke control, masukkan if then di bawah, pergi ke operator, di atas 50, melebihi 50, pergi ke potential value, duplicate, letak di bawah, on-kan warna hijau, off-kan warna hijau, off-kan warna kuning, nyalakan on-kan warna merah, tukar servo kepada 180. tukar kepada 180, cabaran 7. Ambil when Arduino Uno start, Pergi ke control, masukkan forever, masukkan if then, pergi ke operator, ambil lebih 50, pergi ke sensor, masukkan potential meter volume, pergi ke output, masukkan LED green off, tukar kepada kuning, ambil LED, tukar kepada warna merah, off warna merah, ambil LED green, off kan, on, buzzer off,
pergi ke control, pergi ke if, then, letak di bawah, ambil if else, letak di dalam, pergi ke operator, ambil di atas, lebih, tukar kepada 500 sebelah 50, padamkan, padamkan 50, pergi ke sensor, ambil potential meter value, tukarkan kepada 600. Inference sensor detected object, pergi ke output, ambil LED, green, tukarkan kepada kuning, pergi pergi ke ke control, masukkan wait second, wait 1 second, tukarkan kepada pergi ke LED green, tukar kepada warna kuning dan offkan warna kuning. tukarkan kepada 0.5, ambil second, Wait, tukarkan kepada 0.5, pergi ke output, masukkan LED green, tukarkan kepada merah, warna merah, offkan warna merah, offkan hijau, ambil masukkan buzzer tone, ambil LED, letak di bawah, tukar kepada tukarkan warna kepada merah, pergi ke control, wait second, wait 1 second, tukar kepada 0.5 second, pergi ke output, masukkan LED green, offkan warna green, tukar kepada warna kuning, warna merah, masukkan, ambilkan LED, offkan hijau, ambil LED, tukarkan kepada kuning, ambil buzzer tone, tukar kepada D1, lepas tu tukarkan half, cabaran 8. Ambil Ariana Uno start, Pergi ke control, ambil forever, if then else, survey sensor, ambil NeoPixel LED 1, NeoPixel LED off, padamkan warna merah,
Padamkan hijau. warna hijau dan biru. Duplicate, letak di bawah. Duplicate, letak di bawah. Tukarkan kepada 2. tukarkan kepada 3. Pergi ke control, Pergi ke width 1 second. tukarkan kepada 0.5. Tukarkan kepada 0.5 second. Pergi ke output, masukkan NeoPixel LED 1. Masukkan NeoPixel LED off. Pergi ke control, Ambil wait 1 second. tukarkan kepada 0.5. Padamkan warna merah dan hijau. Duplicate, letak di bawah. Duplicate dan letak di bawah. Tukarkan kepada nombor 2. Tukarkan kepada nombor 2. Tukarkan kepada nombor 3. Dan tukarkan kepada nombor 3. Cabaran 9. Ambil when Arduino Uno start. Pergi ke control, masukkan forever, masukkan if else. Pergi ke sensor, ambil advanced sensor, detect object. Pergi ke output, masukkan NeoPixel LED 1. Masukkan NeoPixel LED 1. Duplicate. Padamkan merah. Padamkan merah. Padamkan hijau. Padamkan lagi hijau. Ambil NeoPixel off. Masukkan NeoPixel, duplicate. Tukarkan kepada 2. Tukarkan kepada 3. Tukarkan kepada 4. Tukarkan kepada 2. Ketiga dan keempat. Pergi ke control, masukkan dan pergi ke sensor, masukkan button 1. pergi ke output, masukkan NeoPixel LED 1, duplicate. Tukarkan pada nombor 2, 3 dan 4. Padamkan hijau. Padamkan biru. Pergi ke control, duplicate. Letak di bawah. Padamkan merah. Tukarkan kepada 255 ke hijau. Buat pada gambar 4. Tukarkan butang kepada butang 2. Button 2.
cabaran 10. Ambil ano uno start. Ambil forever. Ambil if then. If else. Ke Pergi ke sense. sensor. Potential meter. Pergi ke ni operator. Ambil kurang daripada, tukarkan kepada 500. Pergi ke sensor. Potential meter value. Pergi ke output. Ambil LED. Pergi ke control. ambil when 1 second. Kepada 0.5. Pergi ke output. Ambil LED. Tukarkan padamkan warna hijau. Pergi ke control. Ambil wait 1 second. Tukarkan kepada 0.5. Pergi ke output. Ambil LED. Ambilkan buzzer tone. Tukarkan kepada warna merah. Offkan warna merah. Pergi ke control. Ambil if then. Pergi ke operator. Ambil lebih daripada 50. Tukarkan kepada 501. Pergi ke sensor. Ambil button. Ambil potential value. Pergi ke output. Masukkan LED. Masukkan Ambil buzz off. Tukar kepada off kan warna kuning, warna hijau. On kan warna merah. Pergi ke control. Ambil if then. Letak di bawah. Pergi ke sensor. Ambil button. Pergi ke output. Ambil new pixel. New pixel. Copy. Letakkan di bawah. Tukarkan kepada nombor 2, 3 dan 4. Padamkan merah. Padamkan biru. Masukkan new pixel LED off. Duplicate. Letak di bawah. Tukarkan kepada 1, 2, 3 dan 4.